Okay. <laughs> okay. Baik. So, kita lihat di sini ya. Memang semua tamadun, ah saya juga. Okay. Baik. Ah, cikgu kami ikut lupa. Iyalah. <laughs> okay. Baik. So, ada soalan tanya. <coughs> dia tanya apa tau? Zara Syasmin tanya. Cikgu, memang semua tamadun, okay, sungai dia subur eh? Ah, tanah dia subur eh? Memang. Kita tengok eh, Mesopotamia dengan sungai sungai Euphrates dengan sungai uh, sungai uh, Tigris. Kedua-duanya subur untuk pertanian. So, tamadun uh, Indus, sungai Indus. Tamadun Huanghe, sungai Huanghe. Tamadun uh, Mesir, sungai Nil. Semua itu menyebabkan kawasan tanah dia subur. Ah, begitu juga dengan tamadun, tamadun Rom. Ah, tamadun Rom pun tanah dia subur. Kemudian kalau kamu lihat macam tamadun India kan, di Sungai Ganges pun sama juga. Kemudian kamu tengok tamadun Cina di Sungai Huanghe pun sama juga tanah subur. Means that sungai sangat penting. Ah, okey. Lagi besar tak? Ya betul. Kisha, tamadun Rom lagi besar daripada tamadun Yunani, betul. Tamadun kita subur tak tanah cikgu? Ya. Nanti kamu akan belajar tingkatan dua kamu akan belajar kerajaan alam Melayu. Semua kerajaan alam Melayu ada tujuh dan tujuh-tujuh tu bermula daripada sungai dan semuanya memang tanah subur. Ha, uish, lagi hebat. Kita bukan sekadar buat sungai eh. Kerajaan Alam Melayu buat takungan besar. Zaman dulu buat takungan besar, bukan takungan macam perigi dah tahu Bukan macam perigi besar dia. Besar dia macam satu daerah. Takungan air besar satu daerah. Lebar 2 km, panjang 8 km. Iya, betul itu takungan tanah eh takungan tanah. takungan air bukan sungai eh takungan air buatan manusia di mana kerajaan alam melayu itu semua kamu belajar masa form 2 nanti ah kita tak sabar nak tengok form 2 iya ah, yeah, betul lagi hebat tamadun kita eh Ah yes okey tak apa nanti cikgu akan bawa kamu pergi tamadun tu right baik ah uh, sampai degree britain iya yeah, betul tamadun Rom besar sampai Great Britain. Yes, betul. So separuh daripada Great Britain tu adalah dulu tamadun Rom. Yes. Ah, okay. Baik, bagus soalan tu. Baik, tamadun Rom sebenarnya terbagi kepada tiga zaman. Okay, tamadun Rom terbagi kepada tiga zaman, iaitu zaman beraja, kemudian zaman republik dan juga kemudian zaman empire. Ah, kita tengok eh. So ada tiga zaman. Zaman beraja iaitu zaman di mana okey pemerintahan beraja, ada raja. Zaman Rom ada raja. Kemudian zaman republik. Ah di mana dia ada dua orang konsul. Nah, nanti kita tengok ada dua orang konsul, dua orang penasihat yang mentadbir negara tu eh. Ah dan satu lagi zaman empire di mana diketuai oleh seorang maharaja. Ah tu ada tiga zaman. Zaman beraja, zaman republik dan juga zaman empire. Dan tamadun Rom ini mencapai tahap kegemilangannya. Ingat eh, selalu soalan tanya ni eh. Okey, tamadun Rom, uh, tamadun Rom mencapai tahap kegemilangannya pada zaman era Pax Romana. Ah, ingat nama ni, Pax Romana. So Pax Romana tu apa cikgu? Yaitu Pax Romana ialah pada zaman pemerintahan Augustus, iaitu Augustus Caesar dia adalah seorang maharaja eh, Augustus Caesar dan beliaulah berjaya membawa keamanan dan keagungan kepada Empire Rome. So zaman Augustus ini adalah pada zaman pada zaman Empire. Ah pada zaman Empire memang hebat. Ah keamanan yang wujud adalah selama 200 tahun dan zaman kegemilangan ini dipanggil sebagai Pax Romana lah. So ini membolehkan tamadun Rom berkembang meliputi tiga buah benua. Tamadun Rom ni ada di Asia, ada di Afrika dan sampai ke Eropah. Kebatnya. Ha, ya ke cikgu? Ya. Kamu tengok ni. Eh? Ya? Ha, okey kalau kamu tengok di sini. Okey. Ah, ha, yang cikgu tandakan ini, okey, tamadun Rom eh. Yang ini sebenarnya adalah sebahagian daripada kawasan kawasan Asia. Ni Asia tau. Ni Asia. Kemudian yang di sini ini semua adalah Eropah. Ini Europe. Ah di Europe dan di bawah ni ini adalah kawasan Afrika. Berbeda tiga kawasan, Asia, Afrika, Eropah digabungkan oleh tamadun Rom. Ya, yeah, betul. Ah di sini Asia ni kawasan Turki ni semua ni, ini Asia. Ah, kawasan Turki ni semua Asia. Yang sini Eropah sampai ke Britain, sampai ke Spain semua. Dan yang sini adalah kawasan Afrika. So, Rome telah menyatukan ketiga-tiga. Benar cikgu, benar. Ya, memang benar-benarnya. Ya, yeah, betul. Ah, enggak ada yang tipu. Semuanya memang betul. Ya, yeah, memang benar belaka. <laughs> Jadi inilah yang dikatakan sebagai tamadun rum hebat kan hebat dan kita lihat di sini tamadun rum terkenal dengan seni bina ah ingat terkenal dengan seni bina kalau tamadun yunani terkenal dengan terkenal dengan dia punya dia punya aa, pemerintahan kan sistem pemerintahan monarki oligarki aristokrasi semulalah tapi kalau rum dia punya seni bina ah jadi itu kepakaran kepakaran mereka ya eh? kalau kita lihat termasuklah mereka ni boleh membina bangunan yang saiz dia besar kemudian ada binaan dia ada nilai estetika nilai estetika ni maksudnya apa tahu take note eh nilai estetika ni maknanya adalah kita kata sebagai nilai-nilai seni maknanya dia ada corak-corak bentuk daun bangunan dia ada apa ada corak-corak bentuk binatang kemudian ada bentuk matahari, bulan, bintang. Itu adalah nilai seni. Dipanggil nilai estetika. Take note, eh? Nilai estetika maksudnya nilai seni kepada sesuatu binaan. Ah, itu nilai estetika. Ah, ingat estetik. Ha, <laughs> okay, baik. So setiap binaan mempunyai kegunaan dia yang khusus okey dan mempunyai ketahanan tinggi. Ah ha, ini memang bagus bangunan-bangunan Rom eh. Ketahanan tinggi dan masih kekal sampai sekarang. Pu huh, beratus tahun boleh kekal sampai sekarang. Ah oh. ha, jadi bidang seni benda Tamadun Rom ni termasuk bangunan dan sebagainya. Dan okey ada sedikit pengetahuan di sebelah kanan tu. Tahukah anda bahawa Rom pernah menawan Yunani? Ha, sebab dia sebelah-sebelah kan. So Rom pernah menawan Yunani okey uh, dan Rom okey yang bila dah menawan Yunani maka dia gabungkan idea seni bina pembinaan dia dengan unsur-unsur Yunani. Ah, okey sebab itu seni bina Rom ni menggambarkan gabungan teknologi kedua-dua tamadun. Ah, ada maksud ke nilai estetika tu? Iyalah. Ah nilai estetika tu maksudnya adalah nilai seni. Nilai seni. Contoh eh contoh macam contoh macam uh, macam cakap eh hmm okey apa yang cikgu ada kat sini eh uh, okey cikgu ada botol minyak wangi ah okey ya yeah, betul Okay, contoh macam ni eh okay, botol minyak wangi cikgu ada botol minyak wangi okey yang dikatakan nilai estetika itu adalah dia punya ada logo lambang dia kat sini okey ah logo lambang dia ah lambang dekat sini lepas tu ada okay? ada trade line nama dia kemudian ada line dekat bawah tu kemudian ada nama so ini adalah dikatakan nilai-nilai estetika bentuk uh, stiker dia yang ah uh, bentuk macam tu ah uh, itu nilai estetika nilai seni ah nilai seni itu sebenarnya Ah, ha, kalau tidak kosong je tak ada apa kan. Ha, tapi nilai seni itu penting. Ah, ha, okay. Jadi kita fikir macam mana kita okay, Taman Room ini boleh maju dalam seni bina room. Eh? Macam mana boleh maju dalam seni bina. Jadi kalau kita lihat okay, mereka maju kerana apa tahu? Kita tengok yang ini. Ah, ha, faktor kemajuan seni bina room. Sebab apa? Mereka ada kepakaran satu kemudian mereka ada pendidikan dua ha cantik ke, -ke. ah ha, okey ah ha, okey buat daripada apa ah ha, kebanyakannya dibuat daripada okey tanah dan tanah liat dan juga ada batu-batu kapur ah di situ juga formti darat <laughs> okey <laughs> baik eh ah ha, jap ah ha, okey kita lihat tak apa kita nanti tengok nanti dulu okey Faktor kemajuan seni bina pertama kerana kepakaran kedua kerana ada pendidikan ketiga kerana dasar pemerintahan mereka okey yang menggalakkan seni bina yang keempat sebab mereka ada kewangan kewangan dia orang banyak yang kelima kerana mereka ada teknologi dan yang keenam mereka ada sumber alam yang banyak dan paling penting yang ketujuh mereka ada tenaga pekerja atau buruh untuk membina bangunan-bangunan ini. -bangunan. Ah, ha, jadi inilah faktor kemajuan seni bina. Okey, Jom kita tengok. Okey, faktor seni banner ni kalau kita lihat ah uh, okey satu-satu ya. Kepakaran. Macam mana dia orang kepakaran? Sebab dia orang ada arkitek. Dia orang ada arkitek. Wow. Ah, uh, buruh tu macam hamba ke? Uh, ah, yeah, ya betul. Nanti kita tengok. Kepakaran dia orang ada arkitek terkenal iaitu nama dia Marco Marco Vitruvius. Ah, uh, Marco Vitruvius. Ingat nama tu ya. Marco Vitruvius ini adalah seorang arkitek yang terkenal dan beliau lah yang telah menghasilkan karya seperti tentang seni bina, iaitu dia telah menulis buku uh, on architecture. Ah, se se setengah minda. <laughs> okay, on architecture itu buku dia. Jadi kelahiran golongan arkitek dan karya-karya mereka inilah membantu seni bina Taman Dunrum berkembang pesat. So ingat, okay, arkitek terkenal Taman Dunrum ialah Marco Vitrovius Kemudian sistem pendidikan pula kalau kita lihat pendidikan sistem pendidikan Rom ni amat menekankan aplikasi ilmu yang praktikal. Maknanya okey gunakan ilmu tu yang dah belajar okey secara praktikal terus buat terus gunakan ilmu tu. Kalau belajar tentang ilmu apa ilmu arkitek kan architecture so terus bina. Ah itu yang menyebabkan membantu melahirkan golongan-golongan warga negara yang berkemahiran tinggi dalam pelbagai bidang seni. So itu yang bagusnya. Macam kamu lah kan. Kalau katakan kamu belajar tentang apa? Uh, belajar tentang uh, pertanian. Okey, sains. Okey, bercucuk tanam pokok. Cuba kamu terus uh, okey aplikasi ilmu tu. Okey, kamu terus tanam pokok kat rumah kamu. So sudah tentulah kamu akan menjadi lebih mahir, betul tak? Uh, sebab kamu aplikasikan Ah, jadi itu tamadun room eh. Ah, dia menekankan aplikasi ilmu. Itu yang kedua. Yang ketiga, okey, sokongan pemerintah. Dia punya pemerintah, dia punya raja-raja. Okey, pemerintah Rom seperti Marcus Vizienius Agrippa. Ingat nama ni. Ada beza eh. Marcus Vizienius Agrippa adalah seorang pemerintah Rom. Manakala Marco Vitruvius adalah arkitek. Ingat eh, itu perbezaan dia. ah ha, itu perbezaan dia. Pemerintah Rom, Marcus Vizenius Agrippa dan arkitek terkenal ialah Marco Vitruvius. So, pemerintah Rom ini menyokong pembinaan seni bina. ah ha, dia sokong. Okay, sokong pembinaan seni bina ini yang membantu perkembangan dalam bidang ini. Kemudian dibantu pula dengan keuangan. Kerajaan beri Aa, bantuan keuangan Supaya projek pembinaan itu okay, Yang dirancang dapat dilaksanakan ha, Itu bagus aa, Kerajaan beri bantuan keuangan Kemudian teknologi Seni bina rum ini Menggambarkan gabungan antara Teknologi zaman Yunani Dengan teknologi rum So dia gabungkan kedua-duanya So unsur unik seni bina rum adalah Seperti penggunaan simen okay, serta penekanan kepada ketahanan dia dan juga nilai-nilai estetika. Ah, ha, itu unsur-unsur unik seni bina room. Ha, uniknya room ini adalah dia menggunakan simen okay, kemudian penekanan kepada dia utamakan kepada ketahanan bangunan itu dan juga ada nilai-nilai seni corak-corak dia. Wah, ha, bagus dia lah ni. Eh. Bagus. Dan uh, sumber alam. Okey, tamadun Rom eh. Okey, mempunyai bahan binaan. Seperti dia ada batu bata, ada marmar, kemudian ada simen. Ah, jadi sebab itu mereka mudah untuk membina bangunan. So bahan binaan ini digunakan dalam pembinaan bangunan dan aa, dan untuk bidang seni bina. Dan paling penting tenaga buruh. Ah, tamadun Rom mempunyai tenaga buruh yang mencukupi dan sebahagian besar eh, tenaga buruh betul kata uh, kata Pravin tadi tenaga buruh itu datang dia dari, daripada golongan golongan hamba ah. so golongan hamba lah yang telah memberikan sumbangan dalam perkembangan bidang seni benedirum. di ah. so inilah faktor kemajuan so kalau katakan kamu soalan dapat soalan yang eh, tanya Apakah faktor kemajuan seni benedirum di kamu boleh ambil tiga atau empat kemudian buat huraian. Contohnya kan, kamu mungkin boleh ambil kepakaran, kamu mungkin boleh ambil sokongan pemerintah, kemudian kamu boleh ambil pendidikan. Mana mana empat je. tak perlu ingat tujuh. Ah, mana mana empat pun dah okey. Ah, jadi itu cara bagaimana untuk kamu ingat. Sebab apa? Mungkin okay, kebiasaannya soalan-soalan esei macam ni. Okey, diberi lapan markah untuk lapan markah, kamu ambil empat je lah ambil empat fakta kemudian campurkan dengan empat huraian dapatlah lapan. Ah dia macam tu. Ah boleh pilih mana-mana yang kamu ingat. Ah okey. So itu cara dia faktor kemajuan. Baik. Dan inilah dia dua orang ah yang terkenal iaitu Marco Vitrovius dan juga satu lagi iaitu Marcus Vizienius Agrippa. Ingat eh? Marcus Vizienius Agrippa adalah pemerintah Rom. Ah, dan yang sebaliknya, makrovirusius. Ah, memang, memang dia. Yang ini Marcus Vizenius ni ada rupa macam kamu sikit lah. Ada rupa lah, memang ada rupa Ah, okey. Dan uh, Marcus tak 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 okey tak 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 Baik. Uh, okay kita teruskan dengan uh, okey, ciri-ciri pembinaan bangunan dalam tamadun Rom. Okey. Tamadun Rom dia ada satu ciri-ciri yang berbeza daripada bangunan-bangunan lain. Ah, okay, jadi kita nak tengok ciri-ciri dia. So, antara ciri-ciri binaan seni bina tamadun Rom ini adalah seperti ini. Pertama sekali, biasanya dia ada kubah kubah berbentuk bulat tu satu. Dia kubah eh, kubah berbentuk bulat. Okey. Kemudian dia gunakan marmar. Ah marmar ni batu kapur yang telah dilicinkan. Jadi dia cantik Jadi macam corak-corak sikit. Ah itu marmar. Yang ketiga, okey, dia ada hiasan dalaman. Okey, dekat bahagian dalam dia ada hiasan-hiasan dia. Ah itu. Kemudian dia ada tiang besar. Betul kisah marmar tu marble. Betul, marmar -mar tu marble. Bagus. Ah, okay. Dan dia ada tiang besar gaya Yunani. Tiang besar tu, tiang-tiang yang besar tu dia ambil unsur-unsur macam Yunani. itu. Kemudian dia ada penggunaan aa, bukan siling ya, ada dia penggunaan siling, dia ada siling. Ah. Yeah, ya betul Pravin. Ah betul. Ah okay. kemudian Uh, penggunaan simen dan saiz dia besar-besar kemudian dia ada bumbung yang bumbung yang melengkung bumbung dia melengkung contohnya macam ni cikgu ah uh, macam ni ah uh, nampak tak ni ah uh, inilah dia bangunan yang menunjukkan ciri-ciri seni bina tu iaitu dia ada kubah berbentuk bulat ah uh, ni kubah ah uh, okey dia ada kubah bentuk bulat dan bumbung dia ada struktur melengkung bumbung dia memang bentuk melengkung ah kemudian bangunan ni memang saiz dia memang besar gila memang besar gila kemudian dalam tu ada apa ada marble ataupun marmar -mar. kemudian dalam tu ada corak-corak hiasan dalaman ah kemudian batu luar tu dia dilepa ataupun di disalut Eh, disalut dilepa tu disalut disalut dengan simen ah dan ada tiang-tiang gaya Yunani. Ah, ha. so lengkap tujuh tujuh ni ada di bangunan ini. Apakah bangunan ini? Kalau diberi gambaran bangunan ini, ini adalah bangunan yang dipanggil inilah dia, Pantheon. Ah, ha. ini adalah Pantheon. Ah, ha. okay, ini adalah Pantheon iaitu satu bangunan yang uh, diletakkan untuk uh, sebagai untuk menyembah Dewi ah uh, Dewi Athena. Ah uh, Dewi Athena eh. Uh, jadi ini pentin. So ada kubah berbentuk bulat, ada saiz yang besar, ada bumbung yang melengkung, tiang gaya Yunani, kemudian ada sinin, okay, uh, hiasan dalaman dia dan juga dia gunakan marble ataupun marmar. Ah -mar. uh, nampak tak itu ciri-ciri dia? Okey. Baik. So seni bina rom yang terkenal dan masih lagi tersenggam ha, maknanya masih lagi ada sampai sekarang ya sampai sekarang ada lagi iaitu ada pertama Colosseum kedua Pantheon ah ha, tadi sebut tadi Pantheon lah kemudian amphitheater kemudian juga kita ada aqueduct ah ha, dan juga jalan raya tembok pertahanan dan juga tempat mandi awam so first kita tengok kepada Colosseum Ah, Colosseum memang terkenal lah. Siapa yang tak tahu Colosseum ni memang ah, memang kita kata memang dia tak belajar lagi lah. Tamadun Rom ni. Colosseum. Okay. Ah, maknanya dia adalah ah, apa? binaan Tamadun Rom yang termasyur. Paling terkenal. Ah, lambang keagungan Tamadun Rom. Kenapa dibina okay, Colosseum ini? Colosseum ini tujuan dia untuk jadi apa tahu? Tempat persembahan. Ah, tempat persembahan. Tempat pertandingan yang bersaiz besar, contohnya gladiator, tempat apa pergaduhan gladiator. Ah, jadi jadi kalau kita lihat uh, uh, apa, struktur reka bentuk kolosium ni uh, baru lambang tu, sejarah lama. Ya, yeah. saya famous dulu baru lambang tu. <laughs> Okey. kita lihat di sini. Uh, mana dia? Ah, uh, inilah dia. Inilah dia kolosium. Kamu tengok ni. Ah, uh, inilah dia kolosium bentuk dia macam stadium. Ha, ini kolosium. Okay. Bentuk macam stadium. Dan inilah binaan agung Rome sebenarnya. Ah, ha, bentuk dia macam stadium. So, kalau kita lihat di sini, apa kaitan dia dengan dengan reka bentuk kolosium ni? Jom kita tengok. Pertama sekali, okay, dia berbentuk kubah. Ah, ha, ketinggian dia 50 meter panjang. Lebar 156 meter, tak perlu ingatlah eh, dia punya dia punya detail ni luas keseluruhan bangunan kira-kira 2.5 hektar kawasan arena seluas 85 meter tapi kalau kamu nak ingat tentang kolosium kamu boleh ingat yang ini okey rekod untuk kolosium ni kamu boleh tengok yang ini eh mampu memuatkan 50000 penonton pada satu-satu masa oh 50000 ramai kau 50000 penonton eh ha, itu memang fakta yang kamu boleh ingat Kemudian tempat duduk penonton dibina bertingkat-tingkat. Ah, macam stadium sekarang. Ah, okey. Dan kalau kita lihat mempunyai gelanggang dan deretan tempat duduk yang melengkung. Maknanya setanding dengan stadium pada zaman moden. Maknanya stadium zaman moden sekarang ni dia tiru kolosium tau. Dia tiru kolosium. Ah, ada gelanggang, ada deretan tempat duduk yang melengkung macam stadium pada zaman sekarang. Ah, jadi itu kolosium. Dan ada 80 pintu masuk. Ambil kau 80 pintu masuk. Bila agaran bangunan tersebut akan runtuh? Ah, okey. Bangunan tu memang sebenarnya dah lupa rupa stadium. Ha, ah, kalau nak tengok rupa stadium ah, macam kolosium nilah. Ah, macam kolosium ni, ya. Aa, anggaran bangunan tersebut runtuh lambat lagi lah kot sebab sentiasa dibaiki. Kalau 80 tandas tu okey. 80 tandas boleh. Kamu pergi RNR. Ah eh. RNR RNR ada 80 pintu. 80 tandas. Ah tapi masuk ikut keluar pintu yang sama lah kan. Ada tak macam stadium? Kalau macam stadium ataupun kolosium ni, masuk pintu lain, keluar pintu lain. Kalau tandas, masuk pintu lain, keluar pintu lain, ui lain macam tu. Uh, lain macam tu. Lain macam. Okey. <laughs> Baik. Kolosium mula dibina. Okey, Kolosium mula dibina oleh raja uh, raja Vespian. Ingat ni eh. Okey, raja Vespian yang membina Kolosium. ah uh, dan disempurnakan oleh anaknya iaitu Titus pada tahun 80 Masihi. Itu Kolosium. Yang kedua, Pantheon. Ah, uh, Pantheon. Macam cikgu cakap tadi kan? kita tengok tadi pentian, ini ada pentian. Ini daripada gambaran gambar depan eh yang kalau kita tengok tadi tu yang yang ini ini dia punya keratan rentas. Ha keratan rentas. Ah ha, tapi yang gambar tadi itu daripada daripada depan. Ah ha, 80 uh, 8 tahun pembinaan ke cikgu. Ya betul. Ambil masa 8 tahun untuk dibina betul? Ah ha, betul. Ah ha, bagus kisah. Baik kalau kita lihat Pantheon. Ha, eh, korang kalau ada soalan, tanya eh. Kalau korang ada soalan, tanya terus. Okay, tuliskan dalam group chat. Eh. Okay. Baik, Pantheon. ah, ha, berbentuk kubah yang terbesar di dunia. Kubah dia tu terbesar di dunia. Dan dia adalah, ingat eh, Pantheon ini adalah tempat memuja Dewa Dewi. Ah, ha, masyarakat Rom. Maknanya diorang dulu memang puja Dewa Dewi lah. Ah, okay. Dan kalau ikutkan inilah sejarah dia pembinaan pada tahun 27 sebelum Masihi musnah dalam kebakaran pada 80 Masihi dan dibina semula pada 125 Masihi. Baik, struktur dan ciri binaan dia, okay, terdapat gaya binaan iaitu di bahagian hadapannya mempunyai tiang-tiang besar. Okey, mana dia? Ah, inilah dia. Kan? Ah, kalau kamu fokus kat situ, ni kan ada tiang-tiang besar ni, Ah, itu tiang-tiang besar gaya Yunani. Ini tiang-tiang gaya Yunani ya. Ah, Yunani. So, ah, atap Pantheon berbentuk kubah. Okay, atap Pantheon berbentuk kubah yang bersaiz besar dengan diameter 43 meter dan bahan binaan ah, dinding Pantheon itu daripada batu bata. Ada batu bata yang dilepa ataupun disalut dengan dengan semen. Ah puncak Pantheon... okey di puncak dia di bahagian atas sekali kat atas bumbung dia tu ada ruang terbuka yang dikenali sebagai oculus. Okey take note benda ni eh sebab benda ni selalu keluar dalam soalan objektif juga. Okey apakah bangunan yang mempunyai ruang terbuka di atasnya yang dipanggil oculus? Ah so kalau ruang terbuka yang dikenali sebagai oculus itu itu adalah pentium. Ya. Yeah. dunia, dunia ini, ini uh, lain kan manusia betul ke syaitan ni? <laughs> okey. Baik, Asya, sebenarnya orang pada tahun-tahun ini memang manusia betul lah. Memang manusia betul. Ah, memang manusia betul eh, bukan manusia berupa syaitan macam tu. Manusia betul. <laughs> Baik. Baik. Kemudian uh, ruang terbuka ini okey membolehkan Okey ruang terbuka ini membolehkan cahaya masuk untuk menyinari ruangan dalam pavilion. Ah uh, so akbar tanya, cikgu dilepa tadi apa? Dilepa simen tu maknanya disalut atau ditampal dengan simen. Uh, ah yeah. ya. Ah, uh, cikgu tanya terus kalau ada soalan, ya yeah, tanya. Tanya terus. Ah uh, okey dan oculus tadi yang uh, apa ada ruang terbuka tu Oculus itu berukuran 13 meter lebar je. 13 meter kan? Eh? Besar. So, itu adalah Pantheon. Okay, itu adalah Pantheon. Baik. So, kita telah lihat dua bangunan. Okay, iaitu yang pertama kita telah lihat tentang Colosseum. Yang kedua kita telah lihat Pantheon. Okay. Okay, kenapa bulah? Ah, okay. Bagus soalan tu. Baik, ada yang bertanya. Cikgu, Kenapa stadium dia tak bentuk petak? Kenapa stadium dia mesti bentuk bulat? Uh, okay. Sebab tu sebab dah lama. Okay. Baik. Baik, stadium ni okay, dia memang berbentuk bulat kerana apa? Kerana okay, dia berbentuk bila bulat macam tu. So, uh, dia akan letakkan tempat duduk di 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 tepi-tepi dia. Betul? Dan tempat duduk dia bertingkat-tingkat kan? Jadi, semua orang boleh melihat. Okey, semua orang boleh melihat tanpa terlindung. Ah, dan kalau peta, okey, ada yang nampak jauh. Okey, ada yang nampak dekat. So, kalau dia buat bulat itu satu dia akan memberi apa penglihatan yang jelas untuk semua tempat duduk. Itu satu. Yang kedua, kenapa dia buat bulat? Supaya apa juga bunyi. Okey, bunyi itu akan membentuk akustik iaitu bunyi itu akan memantul ke bentuk bulat. So semua orang dengar apa yang berlaku. Semua orang boleh dengar apa yang berlaku di tengah-tengah. Kalau bentuk petak, okey, orang tak dengar sebab tak ada lantunan. Dia tidak ada lantunan suara. Zaman dulu mana ada ni? Mana ada mikrofon tak ada. Jadi macam mana orang tu buat persembahan? Dia akan dia akan apa cakap kuat-kuat di tengah. So dia punya bunyi itu akan melantun ke ke bangunan tu. So semua orang akan dengar. Sebab itu dia bentuk bulat. Ya. Yeah. Okey, itu sebab dia. Dan perbezaan pentium ni memang tinggi sebelah ke sebab dah lama? Tak, tak, tak. Memang dia bentuk dia macam ni, iaitu dia memang bentuk dia pentium ni memang kat sini dia punya dia punya bangunan saja tetapi dia punya betul-betul tempat uh, memuja dewa-dewi tu kat belah dalam. Ah ini pintu masuk je ni. Ni pintu masuk. Ah belakang, belakang tu, ah kat dalam tu yang ada ah pemujaan dewa dewi belah belakang, belakang ni. Ah belah depan ni pintu masuk ya. Ah, okay tak ada apa apa pun pintu masuk eh. Ah jadi itulah perbezaan Pantheon Yes baik. Kemudian, okay seterusnya perbezaan yang ketiga iaitu amphitheater. Kalau kamu tengok amphitheater ni, ah amphitheater ni macam kolosium sama tapi dia kolomizi kolom, apa kolosium yang kecil kolosium mini ah yang kecil lah dan dibina sebagai tempat untuk buat sama juga untuk buat persembahan okey persembahan seni pertunjukan dan juga gladiator eh, pertarungan antara pahlawan-pahlawan so itu gladiator reka bentuk dia sama juga masih lagi berbentuk lingkaran dan di seluruh empire room ni kalau kita tengok empire room yang cikgu tunjuk tadi kan Yang bahagian Asia, di bahagian Eropah, di bahagian Afrika eh, Hampir ada 230 amphitheater Di seluruh kawasan tamadun room Sampai ke Britain pun ada Ah, Sampai ke Perancis pun ada <laughs> okay. Contohnya Setiap amphitheater ni Mempunyai Mempunyai size dan kapasiti penonton yang berbeza Contohnya amphitheater di di Aljen di Tunisia dia boleh memuatkan 16000 orang. Tapi kalau di Arles Perancis dia ada boleh muat 20000 orang. Itu amphitheater. So, pembinaan amphitheater ni maknanya macam gelanggang persembahan ini membuktikan kehidupan masyarakat Rom yang meminati aktiviti di luar rumah. Dia suka aktiviti luar rumah, eh? lepak kat luar rumah, macam kita tak? Kita suka juga lepak keluar rumah. Tapi kita lepak dekat restoran, kedai mama, minum kopi kan. Tengok bola beramai-ramai kan. Ah, itulah. <laughs> Jadi, ah, itu dikatakan sebagai amphitheater. So, bangunan yang ketiga yang kita telah belajar ialah amphitheater. Okay, ingat eh. Kita belajar Colosseum, pantheon dan juga amphitheater. Ingat tu. Baik. Seterusnya, aquaduct. Aquaduct ni... Okey, kita tahu bahawa dia adalah sebenarnya saluran air. Dia saluran air Ah, so air itu dia akan lalu ke atas ni. Ah, air lalu ke atas. Kemudian dia air lalu ke atas ni juga. Okey. Ah, air lalu ke atas ni dan juga air lalu ke atas ni. Okey. So, yang bentuk-bentuk ni kenapa? Ah, bentuk-bentuk ni nilai estetika. Iaitu nilai-nilai seni untuk cantikkan padahal saluran air je. Macam kita sekarang kan, saluran air pakai paip je kan? Paip bulat besar kan. Tak ada nilai plastikah. Dia orang okay dia orang letakkan dia tak buat paip. Dia orang letakkan laluan air siap bentuk dengan ha bentuk macam tu. Tak ada tiada pilih air. Air tu akan lalu ke atas tu. Air itu lalu ke atas tu. Macam macam ada longkang kecil lah. Ke atas ni ada longkang kecil atas ni pun ada longkang kecil, ni pun longkang kecil. So air itu mengalir je. Sampailah ke rumah-rumah awam, sampai ke kawasan bandar. Tapi dia nak buat saluran air tu, untuk air mengalir tu, dia punya bangunan nampak siap bentuk apa? Bentuk pintu gerbang lagi. <laughs> Kita fikirkan, apa salah nak buat sampai pintu gerbang macam ni? Inilah dia nilai estetika. Nilai untuk mencantikkan, mencantikkan bangunan itu. Si? Ah, jadi, ah, ya yeah, nak praktikal tapi ya yeah, betul nak praktikal tapi nak cantik juga betul, betul. Jadi itu dipanggil ini dipanggil aqueduct. Okay, ini dipanggil aqueduct saluran air. So apa fungsi dia? Apa tugas dia? Fungsi dia adalah untuk membekalkan air bersih ke rumah kediaman di bandar-bandar dalam Empire Room. Membekalkan air ke tempat mandi awam, membekalkan air ke binaan-binaan utama, maknanya membekalkan air ke kolosium ketika persembahan dan pertandingan acara gladiator. Maknanya dia memang digunakan untuk membekalkan air ke untuk bina pintu tak pintu gerbang tu. Ya betul. Ia binaan ini binaan ni semua dibuat oleh manusia lah. Ah, Okey, semua ni memang guna guna apa binaan manusia lah. Tenaga manusia yang membinanya. <tik ripensi> tak letih ke cikgu? Ah, nampak tak? Tak letih ke? Itu yang dikatakan sebagai apa tau? Ya, tanpa mesin. Itu dipanggil sebagai apa? Sebagai passion. Sebagai sebagai keseronokan. Sebagai kepuasan. Ah, kan? Kalau tanya letih ke? Of course lah letih. Tapi dia orang suka itu dipanggil passion. Ah, orang dulu kan besar. Ah, okay, mungkinlah. Okay, mungkinlah. <laughs> so itu fungsi dia. Dan sejarah pembinaan dia. Akodak yang pertama okay, adalah dibina di Aqua Apia. Pada tahun 312 sebelum masih sepanjang 16 km dan ada juga Aqua Virgo. Okey dibina pada tahun 19 sebelum Masihi. Uh, mesin bukan fashion mesin <laughs> antara jurutera room yang bertanggungjawab membina ekodap ini okey ingat eh iaitu orang yang sama iaitu Marcus Agrippa ah uh, okey macam mana dia orang bina tinggi-tinggi macam tu ada tangga eh confirm lah ada tangga macam ni ada tangga tak mestilah ada guna tangga mestilah ada guna tangga dia orang ada ini Ah, macam kamu tanya. Alah, kau orang tak tanya pun. Macam kau tak pelik ke? Macam mana orang dulu-dulu tak Mesir membina membina piramid. Kau tak fikir ke? macam mana dia orang bina besar tinggi macam ni ya? Eh? Sudah so, tentu dia orang ada teknologi. Teknologi apa? Teknologi untuk tarik batu tu susun-susun-susun batu tu susun sampai ke atas. Ah, tapi dia orang gigih lah. Penat, memang penat. Tapi dia orang buat kerana apa? Kepuasan. So, samalah macam ni kita fikir macam mana dia bina ni ya. Ah, jadi dia orang ada ah dia ada keupayaan, dia orang ada idea macam mana nak bina bangunan bertingkat macam ni. Ah, nampak tak? Kagum kan? <laughs> jadi itu pembinaan akodak. Ah, Dan kepentingan pembinaan akodak ni dalam bidang seni bina, okey, iaitu membuktikan Empire Room mempunyai sistem perancangan dan pengawalan air yang sistematik bagus. Melambangkan ketinggian teknologi dan kejuruteraan Empire Room. Hebat Empire Room ya. Hebat juga, memang hebat. Kemudian, ah, ke yang kelima iaitu jalan raya. Oh, Damadun Room dah bina jalan raya. Yes. Dah bina jalan raya. Ah, ha, jalan raya dibina pada tahun 500 Masihi. Okey, mula-mula jalan raya dulu dibuat untuk apa tahu? Hubungkan. Maknanya hubungkan daripada bandar utama ke bandar utama lain untuk memudahkan. Ingat ini, memudahkan pergerakan pergerakan pasukan tentera. Ingat ini. Okey, memudahkan pasukan tentera, memudahkan pergerakan pasukan tentera. Sebab memang ada soalan, soalan objektif tanya tahu. Apakah kegunaan jalan raya Rome? So, kegunaan jalan raya Rome adalah untuk memudahkan pergerakan, okay, pasukan tentera. Pada peringkat awal lah. Kemudian jadi sebagai sistem pengangkutan. So, matlamat utama bina jalan raya ni sebenarnya untuk kegunaan tentera. Ah, ha, untuk kegunaan tentera. Dan jalan raya Rome ini dibina berlapis-lapis. Maknanya ada lapisan-lapisan ya. Mula-mula lapisan batu besar, kemudian batu kecil ke atas dia, kemudian batu baru apa batu kerikil ke atas dia. So dia berlapis-lapis supaya supaya dia punya dia punya uh, jalan raya tu tahan lama. Yes. Ah, uh, supaya dapat tahan lama. Ah uh, dan kuat menahan beban serta pergerakan pasukan denter kuat untuk menampung beban. Ah. Dan okey, luas jalan raya Road biasanya 4 kaki tebam dan 20 kaki lebar. Ah ada ke jalan di bawah Tak ada, tak ada, tak ada. Okay. Dan batu tanda didirikan ah bagi menunjukkan jarak antara satu kawasan dengan kawasan lain. Batu tanda ni macam kalau kamu pergi highway Naik kereta dengan mak kamu naik highway ataupun jalan raya biasa Kamu nampak tak ada satu batu kat tepi? Dia tulis apa? Okey, 18. Okey, kemudian Kuala Lumpur. Maknanya Kuala Lumpur 18 km lagi. Ha, ataupun juga mungkin 30. Aa, itu dipanggil batu tanda. Signboard papan tanda pandai. Signboard papan tanda. Yang batu tanda tu yang batu tu. Warna putih kemudian dia punya tulisan warna biru. Dia ada warna biru kemudian dia dekat situ tulis 18. Ah kemudian Kuala Lumpur maknanya 18 km lagi nak sampai Kuala Lumpur. Ah itu batu tanda. Di jalan raya. Itu tiru mana? Itu ditiru daripada zaman Empire Rom tau. Maknanya Empire Rom dah mula dah. Ah beribu tahun dahulu dah ada dah batu tanda. Ah okey. Ya. Ya, yeah, time balik kampung. Ya, yeah, betul. Memang ada. Ha. Kan? Signboard tak? Signboard yang besar tu. Okay, signboard yang besar tu. Okay, kemudian uh, ke kiri. Okay, uh, apa, uh, kemudian ada nilai ke kiri. Ha, uh, gitu lah. Oh, berdagang guna udara. Ada tak? Uh, dulu orang berdagang guna udara. Tak ada. Kemal. Sebab zaman dulu belum ada lagi teknologi, teknologi pengangkutan udara. Belum ada lagi. Ha. Ah, yeah, Ya, betul. Ya, uh. betul signboard yang tulis kilometer ada juga tapi dulu tak ada. Aa, zaman sekarang baru ada signboard guna kilometer tu. Aa, kan. So Kuala Lumpur 15 kilometer Ya yeah, dulu guna kereta kuda, betul. Ah pandai kau orang ni eh. Baik. Ah kalau kita tiru Tamadun Rom, Tamadun Rom tiru daripada siapa? Tamadun Rom dia create aa, perkara tu untuk memudahkan mereka. So dia create, dia cipta. Aa, yang orang hantar surat guna burung tu betul ke cikgu? Memang ada. Memang ada Akmal. Tapi untuk kawasan yang yang dekat. Dia bukan kawasan jauh-jauh. Macam kamu nak hantar surat ke, apa menggunakan burung, nak hantar kepada kawan kamu di Eropah pakai burung. Memang tak sampai-sampai lah jawapnya. dia tak ada. Dia, untuk kawasan jauh tak boleh. Kawasan dekat-dekat boleh lah. Unta guna zaman tamadun Islam ke? Unta sebenarnya dah lama. Okay, daripada zaman tamadun Mesir lagi dah ada guna unta. Zaman tamadun mesir lagi dah ada guna unta. Ah dah ada guna unta eh. Ah, zaman tamadun mesir. Dulu. Baik. Ah yeah, okey. So di tepi-tepi jalan, okey kalau kita lihat adanya longkang-longkang. Ah dibina di tepi jalan untuk mengalirkan air bagi mengelakkan takungan air. Okey di atas jalan raya, sama macam macam jalan raya kita sekarang. Sama kan? ah uh, tepi jalan raya mesti ada longkang kecil supaya air tu akan mengalir. So itu semua teknologi daripada daripada tamadun Rom. Hebat okay, abad tamadun Rom ya. Ah uh, ada orang hantar surat guna unta? Ah uh, ada, ada je. <laughs> Dan kita tengok ah uh, seterusnya tembok pertahanan. Ah uh, okay Kita lihat eh tamadun Rom juga ada membina tembok pertahanan kat Dubai tak ada longkang. Memanglah kat Dubai tak ada longkang sebab hujan pun jarang-jarang. Dalam setahun tiga kali, empat kali je hujan. So nak buat apa longkang? <laughs> Baik. Tembok pertahanan. Okey, pembinaan tembok pertahanan dan amal um, kasar. Okey, dapat mengukuhkan pertahanan serta keselamatan Empire Rome yang luas. Dia ada tembok eh. Tujuan pembinaan tembok ini adalah uh, okay, untuk melindungi tamadun Rom daripada serangan musuh dan menjadi pemisah antara kawasan kekuasaan Rom dengan kawasan yang bukan Rom. Ah, jadi ini dipanggil tembok, dia ada tembok pertahanan ya. So, tembok itu akan dibina menggunakan menggunakan batu-batu yang disusun memanjang serta mencapai ketinggian 5 meter. Kemudian ada pembinaan mile castle ataupun kubu-kubu kecil. Ah, dibina untuk menempatkan tentera yang mengawal tembok pertahanan dan dibina dalam jarak sebatu ataupun 1.6 km setiap satu. Dan tembok yang terkenal adalah tembok Hadrian. Okay, tembok Hadrian ini adalah tembok yang terkenal di Britain dan dibina oleh Maharaja. Ingat ni, ya eh? pernah ditanya dalam soalan, ni eh? dibina oleh Maharaja Hadrian pada tahun Hadrian. Okay, kalender Hadrian lah. Dan panjang tembok ini ialah 117 kilometer, ah ha, dengan ketinggian 5 meter. Tapi tembok ni dah banyak yang runtuh lah sebenarnya. Sebenarnya tembok ni, kalau kamu boleh bayangkan, okay tembok tu berupa tembok macam ni, okay, ah ha, berupa tembok yang kamu tengok macam, okay ada uh, tembok, okay dia macam, macam tu kan. Kemudian selang satu dia ada satu mile castle, ah ha, dekat sini dia akan letakkan askar. Kemudian selang 1.6 km kat depan ni ada mile castle lagi. Dia akan letak satu apa tentera kat sini. Ah ha, yang ini temboklah. Kemudian satu lagi ah ha, letak kat sini. Ah ha, so untuk apa? Untuk pertahanan supaya askar tu boleh menghalang kalau ada tentera-tentera musuh yang datang. So ini dipanggil tembok pertahanan lah ni. Ah ha, tembok pertahanan. Yes. Dan yang terakhir kita nak tengok iaitu tempat mandi awam. Ah, okay. Ah, tapi, ah. ah, okay. Baik, Ain <laughs> okay. Tempat mandi awam mengikut kepercayaan masyarakat Rom, mandi sangat penting. Of course lah, kan? Untuk kebersihan dan kesihatan badan, melambangkan kehidupan bertamadun. Orang Rom membina tempat mandi awam yang boleh digunakan oleh setiap orang untuk mandi. Peraturan menggunakan mandi awam ni, tempat mandi awam setiap orang akan dikenakan bayaran tertentu lah uh, untuk menggunakan untuk mandi kat situ. Nah, ini contoh tempat mandi awam eh di mana biasanya air akan diisi penuh sampai sini ah uh, kemudian ah uh, dia orang mandilah ramai-ramai. Dan jadi kalau korang cakap, "Ih geli je mandi beramai ramai Eh, korang bukan selalu pergi swimming pool ke? Bila pergi swimming pool ke, pergi taman tema, water theme park, sawi legun ke mana-mana, bukan tu mandi beramai-ramai ke? Sama je kan? Ha, sama lah tu. Orang pergi, orang pergi Port Dixon, mandi beramai-ramai dekat tepi pantai. Sama lah tu, tempat mandi awam lah tu. Sama. Ah ha, tak ada beza pun. Ah ha, okay. <laughs> Jadi, So tempat mandi awam ini ada pelbagai Ya yeah. Tu pakai baju sama lah Ni pakai baju lah ni Confirm-confirm lah dia orang pakai baju Haa ah, kan Haa ah. Okey. Ah, okey. Ada ke cikgu? Ha ah, ada. Dia macam okey, a uh, macam orang cakaplah kan. Okey. Uh, macam orang cakap kan. Kenapa okey uh, penggali kubur Okey, penggali kubur tak pakai seluar dalam semasa dia menggali kubur. Kenapa penggali kubur dia tak pakai seluar dalam semasa menggali kubur? Ah, kenapa? Ah, serius ah, serius? Saya buat dia pakai cangkul. Ah, dia pakai cangkul lah. Takkan dia nak pakai apa seluar dalam tu? Apa? So dia pakai cangkul. <laughs> dia nak gali kubur kan mestilah pakai cangkul kan dia nak gali kubur pakai cangkul lah ah. okey nak ya, aduh cukup baik <laughs> okey <laughs> aduh dia pening kepala dia dia <laughs> okay. alright so kita lihat eh tempat mandi awam ini okey ada pelbagai kemudahan So tempat mandi awam ada tandas, ada ruang mandi, ada perpustakaan, ada bilik berehat, ada bilik bersenam, ada ruang untuk mengurut. Tak ada, tak ada Aisyah. Memang tak ada. Zaman dulu memang tak ada cat. Tak ada cat. So dia susun guna batu tu je. Ah, okay. Yeah. Buat loading. <laughs> so ruang mandi mempunyai bahagian-bahagian yang berasingan seperti ada ruangan untuk apa tahu? ada ruangan untuk air panas eh. Ruang mandi ada ruangan untuk air panas, air sejuk, air suam dan juga air beruap. Nasib baik dia orang tak mandi guna air, ha, air kopi ke Nescafe ke ataupun air apa Melo ke, ni kan. Mana <manyainya> tahu ada estetik kan. Okey. So tempat mandi awam terkenal ialah termasuklah Karkala iaitu di di Rome. Alright. So, dengan itu, maka kita telah pun okay, melihat berkaitan dengan seni bina Taman Don Rom iaitu ada tujuh rupanya ada tujuh binaan Rom iaitu pertama Colosseum yang kedua iaitu Pantheon, yang ketiga Amphitheater yang keempat Air Kodak, yang kelima Jalan Raya yang keenam tam, apa, Tembok Pertahanan dan yang ketujuh Tempat Mandi Awam yeah so inilah berkaitan dengan tamadun rom. Kamu kena ingat itu dan juga ingatlah nama-nama seperti okey uh, okey Marco Vitruvius dan juga Marcus a uh, Vitruvius Agrippa okey serta juga kamu kena ingat Maharaja Hadrian dan juga satu lagi iaitu Augustus. Ah uh, iaitu zaman Pax Romana. Ah uh, zaman Pax Romana. Alright. So ada soalan nak tanya tak sebelum kita buat latihan? Okey, ada soalan nak tanya? Ah, ada hukum Newton kedua. Ah, apa hukum Newton kedua? Hukum Newton kedua adalah fardu ain. Ah, fardu ain ni eh? dia mana hukum kedua tu memang fardu ain. So, yang hukum pertama adalah fardu kifayah. Ah, boleh ya cikgu jawab macam tu? Okey. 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 baik-baik. Ada soalan? Tak ada? Ah, okay. Tak ada soalan? Okay. Jom kita tengok soalan-soalan di bahagian bawah itu. <laughs> okay. Baik. Sebelum itu, ah, inilah dia. Ah, kalau kita lihat, inilah bentuk-bentuk soalan dia. Okay. Nggak ada eh? Ah, ada. Jam. Jadi kita nak tengok soalan-soalan. So kita nak tengok soalan-soalan objektif saja dulu. Kita tengok soalan ob objektif. Ah, jadi untuk soalan objektif, kalau kita lihat di sini, okey, ah kita sambung untuk, ah, okey, ah, baik. So kita lihat di sini, okey, soalan-soalan objektif ni macam biasa, cikgu akan berikan kepada semua para pelajar untuk menjawab. Ah, jawab sama-sama eh. Ah, kita jawab sama-sama. Alright. So soalan nombor satu, cikgu akan berikan kepada, ah, uh, okey, nombor satu Zahra Jasmine. Ah, nombor satu Zahra Shasmin, nombor dua Wafa, boleh Wafa. Okey, nombor satu Zahra Shasmin, nombor dua Wafa. Okey, nombor tiga iaitu Sulaiman, nombor tiga Sulaiman. Okey, yang keempat ah soalan nombor empat iaitu Raisha Tasnim. Ah, okey, ya yeah, Raisha Tasnim, okey boleh. Ah, okey. Kemudian soalan yang kelima kita berikan kepada Pravin. Boleh Pravin? Soalan nombor lima, Pravin. Okey. Soalan yang keenam, ingat eh? ingat nombor soalan ya. Eh? Okey, Soalan nombor enam, iaitu uh, Nick Fatin Safia. Uh, soalan nombor enam, Nick Fatin Safia. Soalan yang ketujuh kita berikan kepada uh, Kisha, tujuh Kisha. Okey, Tujuh Kisha. Yang kelapan kita berikan kepada Santosh, Santosh Das. Boleh Santosh? Ah, uh, yang kelapan Santosh. Ah, okay. Dan yang kesembilan kita berikan kepada uh, Haisha. Ah, sembilan Haisha dan juga sepuluh kita berikan kepada Fardin Zandi. Okay, sepuluh Fardin Zandi. Alright. So kita minta supaya kamu para pelajar yang dapat, nombor, uh, dapat soalan ini boleh bacakan soalan dan berikan jawapan ya. Okey, soalan nombor satu kita berikan kita mulakan dengan Zahra Syasmin. Silakan Zahra. Okey. Okey. Baca ya. Baca lah. Baca lah. Boleh on mic eh. On mic untuk baca. Maklumat berikut berkaitan dengan kegiatan riada yang dijalankan di luar rumah oleh masyarakat Yunani. Apakah faktor yang menggalakkan masyarakat Yunani aktif dengan kegiatan tersebut? Ya. Yeah. So adakah galakkan pemerintah cuaca yang sederhana kejayaan sistem pendidikan ataupun kemudahan yang disediakan? P, cuaca yang sederhana. Yes, pandai. Okey, kita tengok eh. Okey, kegiatan riadah dijalankan di luar rumah. Dia mention kat sini, okey di luar rumah. Kenapa kat luar rumah? Sebab cuaca yang sederhana. So sederhana sejuk Ala-ala ha, Cameron gitu Jadi bila ala-ala Cameron Kamu suka duduk luar Kan ha, Cuaca sejuk nyaman Boleh borak-borak semua kan Cuba macam dekat rumah kita Dekat luar rumah kita Tengah-tengah hari buta lepak kat luar Uu, Tak tahan dia ha, Okay Sulaiman <laughs> Okay terima kasih banyak Sarah Syazmin Ah, ha, Nombor satu adalah B Ya betul Asya Satu B Yang kedua Okay silakan kepada Wafa Silakan Wafa Ya yeah, Wafa. Boleh bacakan soalan? Ya. Yeah. Boleh? Ah Wafa. Eh, hilang dah. Wafa ada Wafa? <laughs> Baru sebut nama hilang. Okey Wafa. Wafa Wafa we cakap tak tak dengar? Okey, Wafa boleh baca? Tak dengar? Wafa dah on dah apa mikrofon tu tapi tak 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 dengar. Ke mikrofon tak tak ni tak function. Ah, Wafa boleh tak? Tak dengar. Ah, boleh Wafa? Okey Wafa. Ah tak apalah cikgu bacakan eh soalan nombor 2. Cegu tak tak dengar suara, tak dengar. Wafa tak dengar suara. Ah tak dengar suara. Ah tak dengar langsung. Kawan-kawan semua pun tak dengar. Okey Wafa, try. Ah, tak dengar. Tak dengar. Ah tak apa tak apa tak apa. Cegu bacakan eh. Okay, uh, okay, cikgu bacakan soalan Okay, cikgu bacakan soalan tu kamu. Okay. Okay, nombor dua eh. Masyarakat berikut berkaitan dengan pegangan okay, masyarakat Tamadu Yunani terhadap polis. Polis ialah tanah suci kurniaan dewa setiap warga negara okay, perlu untuk uh, mempertahankan, memelihara kepentingannya. So, soalan dia, bagaimanakah pegangan tersebut membawa kesan kepada masyarakat Yunani? Ah, so apakah jawapan dia? Ah, untuk wafa. Apa jawapan dia wafa? Adakah satu rasa kekitaan? Ah ataupun adakah Ah okey apa jawapan dia A. Okey, dia kata rasa kekitaan dan juga jalinan yang rapat. Maknanya bila okay semuanya warga negara bertanggungjawab memelihara kepentingannya maka akan rasa kekitaan dan jalinan maknanya hubungan yang rapat so satu dan dua so wafa jawab A satu dan dua jawapannya adalah betul yes terima kasih banyak wafa eh. jawapan kamu betul ya yeah, jawapannya adalah A Okay tanya wafa alright so soalan yang ketiga kita berikan kepada Sulaiman Ah uh, silakan Sulaiman untuk soalan nombor tiga Nombor tiga kan, Sulaiman? Ah, silakan baca. Nombor tiga. Masyarakat tamadun Yunani telah mengalami beberapa tahap perkembangan dalam sistem pemerintahan. Hmm. Sistem pemerintahan yang paling awal di Yunani. Hmm. B. Monarki. Bagus, Sulaiman. Ah, ini soalan ni tamadun Yunani ni ini soalan yang untuk tamadun Yunani bab hari tu kan subtopik hari tu kita belajar kan so sistem pemerintahan yang paling awal ialah monarki okey ingat eh susunan macam cikgu ajar mula-mula monarki lepas tu oligarki kemudian aristokrasi kemudian tirani dan last sekali ialah ialah demokrasi so jawapan dia yang paling awal ialah monarki okey bagus Sulaiman Ah terbaiklah ah oligarki obligarki lain. Oligarki betul. ah ni. Uh, oligarki. ah okay. Baik, soalan yang keempat kita serahkan kepada siapa? Pravin eh? Nombor empat. ah Dia, ya, kau nak kaki ke? Ah, kaki ayam. ah Pravin ke soalan nombor empat? Ah, nombor empat, Pravin eh? Oh, saya, oh kamu nombor enam. Nombor empat siapa eh? Uh, oh, iyalah ramai lagi ni. Tiba-tiba daripada empat puluh satu orang tiba-tiba jadi jadi tiga puluh tujuh. Ramai betul lah lagi bila bab soalannya. Apa nak takut? Alah kan. Kalau salah pun tak ada masalah, betul tak? Cikgu tak marah pun. Salah tu normal lah. Kan? Ah, uh, Okey, tak apa. Kita berikan soalan nombor empat kepada uh, Saiful Farish. Boleh tak so soalan nombor empat? Fa Saiful Farish? Ah, uh, Saiful Farish. Boleh Saiful? Ah, uh, Boleh tak bacakan soalan itu nombor empat dan berikan jawapan dia? Saiful dengan Saiful? Saiful ada tak? Tak, oh tak ada mic. Okey tak apa. Kalau tak ada mic, cikgu bacakan soalan, kamu berikan jawapan eh. Okey, baik. So kita lihat eh. Nombor empat, rajah berikut berkaitan dengan pelaksanaan sistem demokrasi di Athens. So, sistem demokrasi di Athens, X menggubal undang-undang dan kemudian membincangkan hal kewangan dan percukaian. Sudah tentu X ini adalah magistrate. Are you sure? Ah, uh, are you sure magistrate? Ah, uh, Are you sure ianya ni adalah magistrate? Tak sure. Okay. Baik. Kita guna teknik tembak nak, Saiful Farish. Okay. Yang lain tengok eh, macam mana kita nak guna teknik tembak. Okay. So, kalau tak tahu, kita guna teknik tembak. Macam ni. Ah, Okay. So, apakah dua jawapan yang kamu rasa salah? Okay. D dengan A salah. Okay. Okay. D dengan A salah. Okay. Dia kata D dengan A salah. Ah, D dengan A salah. So so tinggal dua majlis dengan magistrate. So manakah yang lebih ah uh, yang lebih salah? Ah uh, antara B dengan C. B ikut yang betul. Ah uh, okey B ikut yang betul magistrate yang salah. Okey. Baik. Sama ada kamu pilih okey B yang betul magistrate yang salah. Cikgu nak tanya yang lain-lain. Okey yang lain-lain tolong direct message pada cikgu jawapan Saiful Fadish betul atau tidak? Okey, dia jawab B. Ah, okey, yang lain-lain dari message pada cikgu. Adakah jawapan soalan nombor 4 B betul ke? Hafiz Hasan? Ah, dia Widya yang kata tak pasti yang lain-lain. Tak tahu cikgu. <laughs> yang lain-lain. Ah, tak tahu. Ah, okey, baik. Eh, betul. Ah. Okey, eh? Ah bagus ramai yang memberikan ramai memberikan respon. Saya ikut je. Suka tingkau je Syah eh. <laughs> okey, baik. Untuk pengetahuan kamu semua. Okey, jom kita tengok balik semula eh. Baik. Juri okey, tengok eh. Juri adalah untuk okey yang akan memutuskan sesuatu hukuman. Betul tak? Juri dalam mahkamah, betul? Jadi confirm salah. Okey. Kemudian majlis. Majlis ni macam cikgu tak, apa macam cikgu cakap. Majlis ni adalah macam menteri-menteri. Dia orang melaksanakan pemerintahan, melaksanakan dasar-dasar kerajaan. Dia macam menteri-menterilah. Perdana Menteri, Menteri Pendidikan, Menteri Pertanian, Menteri Ekonomi, itu majlis. Magistrate, okey, ah magistri adalah kaki tangan awam kaki tangan awam eh. Ah kaki tangan awam yang kerja-kerja di bahagian kementerian semua. Itu magistrate. Dewan perhimpunan sebenarnya adalah macam parlimen. Okey, so dia macam parlimen, dia adalah ruang. Okey, juri adalah manusia. Maj majlis manusia, magistrate manusia. Dewan perhimpunan bukan manusia. Ah, juri macam mahkamah kan cikgu ya yeah, betul betul ah betul dia macam ni kalau kau orang keliru kalau kau orang keliru dah eh ah cikgu bagi tahu dia macam ni sebenarnya ramai yang keliru sebenarnya benda ni okey dia macam ni sebenarnya okey cikgu buat satu kotak eh okey ini okey adalah dewan perhimpunan ini dewan perhimpunan okey ah dewan perhimpunan dan dalam Dewan Perhimpunan ini ada lagi tiga. Okey, ah, okey, yaitu, ah, yaitu kita kata ini sebagai ada juri, okey, kemudian ada, ada ah, majlis dan juga kat sini ada, ada magistrate, ah, magistrate. So, macam cikgu cakap tadi, majlis itu adalah menteri-menteri, juri yang akan memutuskan hukuman, magistrat adalah tangan awam. Dewan semua duduk di dalam, duduk di dalam dewan perhimpunan ini. Kenapa Dewan duduk dalam perhimpunan ini? Untuk bincangkan tentang hal negara, betul tak? Faham tak? Ah, jadi so yang bincangkan, yang nak buat undang-undang, menggubal undang-undang untuk bincangkan tentang hal cukai, hal kewangan negara. Okey, dekat mana dia orang buat? Adakah juri yang buat, majlis yang buat atau majlis yang buat ataupun dalam dewan Perimpunan? dia orang semua buat? Mana satu? Ya. Yeah. So, semua itu okey, menggubal undang-undang, maknanya membuat undang-undang kemudian bincang hal cukai hal kewangan akan dibuat oleh semua orang dalam tu iaitu semua juri semua majlis semua magistrate dia orang buat kat mana dekat dewan Perhim perhimpunan so dia orang buat dekat sini dekat dalam dewan perhimpunan inilah semua dewan perhimpunan ah ya yeah. jadi jawapan dia apa so jawapan apa untuk soalan tu tadi Jawapan dia adalah Ya yeah, betul Jawapan dia adalah Di Dewan Perhim, Perhimpunan Okay Saiful Faham tak Saiful? Saiful faham tak? Faham sekarang? Beza juri majlis majlis dan Dewan Perhimpunan Faham tak? Peheng ke tak peheng ni? Faham tak faham? Saiful? <laughs> okay Ya yeah, betul macam parlimen lah. Kamu tengok kat Malaysia, bangunan tu parlimen. Kemudian dalam tu ada menteri. Kemudian ada hakim. Dan kemudian ada kaki tangan awam dalam tu. Dia orang buat apa semua tu? Dia orang bincang untuk buat undang-undang, bincang tentang cukai, bincang tentang okay, kewangan negara. Tapi buat kat mana? Parli, parlimen. Betul? So, parlimen itulah Dewan Perhimpunan. Faham? Yes. Macam tu lah. Ah. Uh, siapa lagi yang tak faham? Siapa lagi yang tak faham? Siapa lagi yang tak faham Dewan Perhimpunan, Majlis, Magistrate dan juga Juri? Siapa lagi tak faham? Semua faham eh? Ah, uh, kalau tak faham nanti boleh tulis tanya. Ah, uh, macam ni lah. Ha, gitu. Okay. <laughs> Baik, bagus. Ah, uh, okay. Soalan yang kelima. Ha, Syak boleh faham. Sampai bila-bila. Yes. Okay. Soalan yang kelima kita beri kepada Rasha. Ya? Rasha Tasnim ya nombor lima. Rasha. Ah, ha, gitu, gitu, gitu. Ah, ha, Rasha boleh tak baca Rasha untuk soalan nombor lima? Ah, ha, silakan Rasha. Ah, ha, Rasha ada? Rasha ada? Ah, ha. Sparta ialah salah satu negara kota Yunani. Apakah asas perkembangan kerajaan tersebut? Okey, ya. Yeah. B. B iaitu 1 dan 4. Okey, Sparta ialah salah satu negara kota Yunani. Apakah asas perkembangan kerajaan tersebut? Iaitu B, disiplin diri dan taat setia kepada negara kota. Disiplin diri dan taat setia kepada negara kota. Setuju? Yang lain-lain setuju? Setuju eh? Setuju? Alright. So jawapannya adalah B. Ya betul. Okay. Nombor lima macam Ya ikut je. Memang betul lah. Sparta ni kan negara negara kota yang yang ni kan. Yang ketenteraan kan. Ya betul. Lima adalah B. Bagus. Soalan yang ke enam. Okay silakan kepada siapa tadi? Pravin eh? Ha, silakan Pravin. Nombor enam. Ya, yeah, Pravin. Ah, uh, boleh, Pravin. Give me a second. Okay, a second. Ah, uh, okay. Ah, jawab. Ya, silakan. Nak fikir, Bacalah dulu. Baca dulu, kemudian nanti kita sama-sama fikir, ya. Nak baca dulu. <laughs> okay. Ah. Uh. Uh, ya, yeah, silakan Ainz, silakan. Okey, baik. Mengapakah aspek seni bina berkembang pesat dalam tamadun Rom? Okey, ini bermakna soalan-soalan tentang faktor-faktor perkembangan seni bina. So, jawapan dia adalah C, dia kata. Iaitu, dua dan tiga, mendapat sokongan pentadbir, maknanya pemerintah dan kerajaan memberi bantuan keuangan. Dua dan tiga. Ya, yeah, betul. Okey, bagus, Pravin. Terima kasih banyak. Jawapan dia adalah C, bagus. Okey, baik. Kemudian soalan saya salah dengar ke tadi. Ah uh, Marcus tak ada resemblance di antara dia dan dia. Okey. Baik. Soalan tujuh. Okey, silakan kepada siapa eh Nik Fatin Safia eh soalan nombor tujuh. Silakan. Nik Fatin Safia. Ya, yeah, soalan tujuh. Oh, Kisha eh. Okey, sorry sorry sorry. Okey, tujuh Kisha. Silakan Kisha. Ah, silakan Kisha. Okey, Kisha kata B. Okey, Muhammad Ahmad Kawi, okey. Fungsi seni bina kolosium. Okey, fungsi seni bina kolosium adalah dia kata B iaitu mengadakan acara gladiator. Setuju? Betul lah kan. Takkan salah lagi kan. Ya, yeah, jawapannya adalah kolosium acara gladiator. Bagus. Bagus Kisha. Soalan 8. Ah, silakan soalan 8. Siapa soalan 8? Saya tiga. Ah, silakan. Bagaimanakah penduduk di situ? sekitar bandar Tamadun Road mendapat bekalan air. Mm -hmm. A, B saluran pipe, C saluran aqueduct, D kolam mandi besar. C. Yeah. C, ya yeah, betul. Okey, bagus Asantos. Iaitu jawapan dia ialah C saluran aqueduct. Okey, macam cikgu cakap tadi kan. Sebab itu diorang dapat bekalan air. Terbaik. Ah ha, dan soalan sembilan kita serahkan kepada siapa sembilan? Ah, ya. silakan Hasya. Maklumat berikut berkaitan dengan kaedah pembinaan jalan raya dalam tamadurum. Mm hmm. Jalan raya tamadurum dibina secara berlapis-lapis dengan menggunakan batu besar, batu kecil dan batu kerikil. Mm hmm. Apakah jalan raya dibina seni, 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 sedemikian? Di, ah -ah. di tahan lama. Ah, di tahan lama. Terbaik. Ah, okay. Terima kasih banyak. Okay. Bagus, Hasha. Bagus. Tahan lama. Dan soalan terakhir, 10. Silakan 10 siapa? Sopo Ah, ha, silakan Fadin. Ah, ha, boleh baca. Ah, ha, Fadin silakan. Um, kebersihan dan kesihatan rakyat tamadun Rom sentiasa mendapat perhatian daripada pemerintah bukti ini di ha. membina tempat mandi awam. Ah, ha, okey, kebersihan dan kesihatan rakyat sentiasa mendapat perhatian daripada pemerintah. Buktinya, apa buktinya? Buktinya adalah mereka membina tempat mandi awam. Ya, yeah, betul Fardin Zandi. Terima kasih banyak. Bagus. Okey. So, cikgu rasa itu sahaja yang cikgu sempat untuk kita buat latihan dan juga kita buat berkaitan dengan kelas pada pada uh, malam ini. So, kita jumpa lagi pada hari Sabtu ini. Eh. Alright. Kita jumpa lagi guys Sabtu ni. Take care. Assalamualaikum dan bye-bye semua. Terima kasih, Cikgu. Terima kasih, Cikgu. Okay, bye.